Kementerian Pendidikan KPM akan mengeluarkan kenyataan media rasmi berkaitan peperiksaan siji pelajaran Malaysia SPM 2023 yang dikatakan bermula lebih awal pada 5 Disember depan. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berkata pihaknya setakat ini belum mengeluarkan sebarang kenyataan mengenai perkara itu. Media sebelum ini melaporkan peperiksaan SPM 2023 dijangka bermula pada Disember depan sejajar langkah KPM bagi mengembalikan sesi permulaan persekolahan kembali kepada asal iaitu pada Januari secara beransur-ansur.